Hai, jumpa lagi masak apa kita. Kali ni saya nak buat masak kicap ikan tenggiri dengan ikan jenaha, dua-dua ekor. Okey. Goreng ikan, bubur garam kunyit. Okey, kita balikkan ikan. Okey, biar kita masak eh. Kita masak, kita angkat ikan. Kita kuali. Pakai minyak tu balik. Okey, ni bahan-bahan dia. Bawang 2 biji, bawang Holland, bawang biasa, cili padi merah, halia 3 inci, bawang putih 4 ulas, cili merah, capsicum 3 warna, merah, hijau, kuning, tomato, itu saja. Tak ada asam keping, kita pakai cuka lah, ya. Yeah? Cuka, cuka. Cili sos sikit. Cili sos. Tomato sos. Tomato sos pula. Sos tiram dan tomato sos. Okey, jom kita tumis. Masuk bawang putih, halia dengan bawang. Bahan utama lupa kan? Kicap. Kicap pekat dan sikit kicap manis. Okey, kita letak tomato. Okay, biarkan dia naik bau. Sekejap kita jumpa balik. Dah garing, kita letak cili sos. Ini untuk dua je. Dalam dua sudu besar. Semua dalam dua sudu besar. Tomato sos. Sos tiram. Kicap pekat satu sudu besar. Kicap manis dua sudu besar. Okey, kita letak air. Tak apalah, kita kacau dulu ya. Kacau dulu. Kita letak air untuk kuah. Agak-agak lah kan sebab dua ketul ikan je. Okey. Biarkan dia mengelegak je, kita jumpa balik. Kita mengelegak, kita letak ayam. Ayam pula. Kita ikan. Ikan. Baik dia berenang-renang kat dalam ni kan. Biarkan dia masak sekejap. Sekejap lagi kita jumpa balik. Tengah saya masak, dia orang cakap bau sedap pula masak kicap tu. Lepas tu anak buah minta masakkan ayam masak kicap. Nasib baik ada ayam pak ketul kat dalam peti ais. Saya pun buat ayam masak kicap untuk dia orang.
ayam dah goreng. Kita angkat. Okay. Halia, bawang putih, bawang ini. Untuk budak-budak kan. Okay. Tomato sauce. Chili sauce, sama lah tadi. Sos tiram. Kicap pekat. Air. Tak air. Lebih sikit. Okey. Jom nak kuah sikit. Okey, letak merica bubuk. Tak ada sulah. Merica bubuk. Okey. Biarkan sekejap dia mengelegak. Jaga jumpa balik. Tergendala tadi masak ikan tenggiri. Okey, jaga kita jumpa balik biar dia mengelegak dulu. Okey, kecap manis sikit. Okay, kita letak ayam. Budak-budak tak payah apa tu. Sayur sangat. Okay, biarkan ayam tu sebati dengan kuah kicap tu. Okay. Kita tutup. Tengok. Dia akan masak lagi sekejap. Okey, ni yang tadi saya masak. Okey, tergendala sebab ada orang bau kan. Budak-budak terbau. Okey. Ni saya tambah lagi 3 ketul kita tenggiri untuk ikan masak kicap. Okey, kita letak cuka. Okey. Biarkan sekejap, sekejap lagi kita boleh angkat. Okey, kita tengok. Masak kicap ayam dah masak. Simple. Simple je. Untuk anak-anak saudara. Okey. Nanti cuba ya. Okay, masak kicap ikan tenggiri pula dengan ikan jenama. Kita masak ikan tenggiri, masak kicap pula. Tadi masak ayam. Ini ikan tenggiri yang goreng tadi. Kita letak. Biarkan dia serasi dengan kicap tu sekejap. Sekejap kita jumpa balik nak letak cuka ya. Okay, anak buah dah makan ayam masak kicap. Habib, Amanda. Aku lagi dia makan nasi dah habis. Akil, tangan dia patah tu, tangan patah. Ni, orang nak tengok cepat. Ha, tangan patah main bola. Ha. No, takiah. Semua makan ayam masak kicap. Ikan tenggiri masak kicap pula. Ha, tergedala chef masak sebab dia orang nak ni cili-cili tak letak kat dia orang, dia ayam tadi. Ha, okey. Aku tu letak kicap, kicap pula.
cuka. Kita letak sikit je cuka kan, sebab tadi kita letak tomato. Okey. Gas sekejap. Okey. Ha. Okey, ikan tenggiri masak kicap dah siap. Dah siap. Selamat mencuba ya resipi daripada Masak Apa Kita #. Jangan lupa subscribe, like dan share. Sebarang komen sila komen di bawah. Dah jumpa lagi dengan resipi. Assalamualaikum.